maklumat itu telah menangkap dua orang kontraktor Telekom Malaysia dan tiga pekerja. Okay. Siasatan dijalankan juga telah berjaya merampas 22 batang kabel Telekom Malaysia dan sebuah lori di Taman Pelangi Sentul yang dipercayai terlibat dalam pencurian ini. Seterusnya, siasatan lanjut yang dibuat telah membawa kepada penangkapan dua orang juru teknik Telekom Malaysia dan merampas motor van Telekom Malaysia, dan tangkapan dan rampasan dibawa ke Kapi Gombak untuk siasatan lanjut. Anggaran kerugian ya, yang dilakukan dalam kejadian ini semalam di hari bulan itu lebih kurang RM30,000 Malaysia. Dan modus operandi yang dibuat dalam kes jenayah ini, iaitu kontraktor ini telah mendapat surat kebenaran kerja daripada Telekom Malaysia cawangan Gombak untuk kerja-kerja di Taman Melawati 4. Dan selesai kerja di Taman Melawati, kontraktor ini telah membawa 3 pekerja dan 2 juruteknik menarik keluar kabel Telekom Malaysia di Jalan Setia Gombak Setia tanpa surat kebenaran kerja dan menyimpan kabel yang dicuri di stor Taman Pelangi Sentul.